Sementara itu, sebanyak 1,000 unit bantuan seperti beg dan alat tulis telah disumbangkan oleh Badan Bukan Kerajaan NGO Pertubuhan Kebajikan Dana Kita dalam program Back to School BTS di Serian. Pertubuhan itu menyasarkan sekurang-kurangnya 1,000 orang pelajar di bahagian Serian yang melibatkan 108 buah sekolah, membabitkan 99 sekolah dan 9 sekolah menengah. Guru besar dan pengetua bagi sekolah-sekolah yang terlibat meluahkan rasa syukur dan berterima kasih atas segala bantuan yang diberikan kepada mereka. Saya berasa sangat gembira pada petang ini because kita berasa bertuahlah kerana adanya bantuan ini disalurkan kepada murid-murid yang memerlukan di sekolah nantilah. So we feel very excited lah petang ini. So very thankful to Pertubuhan Kebajikan Dana Kita. Very thank you so much. Saya nak bagi ucapan terima kasihlah kepada Kebajikan Dana Kita dari jauh dari Latang. So harap lepas ini semoga lebih lagi lah sebab especially kawasan saya dari sekolah di kawasan Tebede kebanyakan ibu bapa semua kebanyakannya petani tidak berkemampuan. Jadi saya harap diorang akan bag ini akan lebih bermakna lah untuk diorang. Kita mengharapkan bantuan seperti ini untuk pelajar-pelajar kita khasnya yang B40 lah. Kita di SMK Tebekang memang kebanyakan pelajar-pelajar kita adalah di kalangan B40 dan kita mengharapkan akan banyak lagi lah bantuan-bantuan daripada NGO, daripada kerajaan untuk membantu pelajar kita bagi menghadapi persekolahan mereka lah. Selain itu, pertubuhan tersebut turut mengagihkan sumbangan barangan bakul makanan kepada keluarga pelajar yang terlibat.